Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma amin. Yang dikasihi al-fadil Tuan Imam, ashabul fadilah, tuan-tuan pegawai dan ahli jabatan kuasa masjid, ashabul fadilah, tuan-tuan guru, muslimin dan muslimat, mukminin mukminat rahimakumullah. Sama-sama dan selamanya kita merafakkan setinggi-tinggi rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan segala taufik dan hidayahnya, limpahan perkenan kasih sayangnya jua yang telah membolehkan dan memungkinkan untuk kita sama-sama meneruskan kehidupan di atas muka bumi ini dengan nikmat iman, nikmat Islam. Satu nikmat yang cukup besar, yang cukup berharga dan bernilai kepada kita untuk kita meneruskan kehidupan di alam dunia ini dan seterusnya diteruskan pula kehidupan yang kekal abadi di akhirat. Alhamdulillah, kita rafakkan kesyukuran dengan segala anugerah dan kurniaan yang Allah berikan kepada kita dan kita manfaatkan ia dengan sebaik-baiknya demi untuk kita memperolehi mardatillahi azza wa jalla, keredaan dan limpahan perkenan daripada Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat rahimakumullah, alhamdulillah kita telah pun berada di bulan Rabiul Awal 1442 Hijriah. Bulan yang menjadi suatu penanda aras dan satu indikator, suatu petanda yang merupakan anugerah dan kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena di bulan inilah lahirnya seorang insan yang cukup bermakna dalam kehidupan kita, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah menyatakan dalam Al-Quranul Karim bahawa kehadiran dan keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam di alam dunia ini sebagai satu nikmat kepada orang-orang yang beriman. Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad manallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada insan yang beriman. Allah sebut al-mu'minun, orang-orang yang beriman. Al-mu'minin, tuan-tuan, makna golongan ini golongan yang benar yakin dengan Allah SWT. Orang yang telah memberikan wala dan kesetiaan yang sepenuh-penuhnya kepada Allah. Orang yang betul-betul menyingkirkan segala bentuk kesyirikan, segala bentuk kemunafikan, segala perkara yang tidak wajar dan tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Dalam maksud mereka ini sentiasa membersihkan dan menyucikan zat Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang bentuk kelemahan dan kedaifan. Mereka bertasbih kepada Allah.
maka mereka ini jadi mukmin yang hakiki, mukmin yang sebenar. Allah anugerahkan kepada mereka, Allah membangkitkan di kalangan mereka seorang rasul, di mana rasul ini yatlu alaihim ayati, rasul menyampaikan segala ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, membaca, mengajar manusia dan mengajak manusia untuk beriman, untuk yakin dan tunduk akur patuh kepada segala perintah dan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka diperpanjangkan, dipersebarluaskan oleh rasul ini ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah, ditunjuk ajar kepada manusia betapa berharganya insan yang beriman dan yakin kepada Al-Quranul Karim, yang yakin dan manusia yang tetap utuh keakidahan mereka apabila mereka melihat dan mendengar serta memikirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang ada pada di sekeliling mereka dengan penciptaan makhluk-makhluk, sama ada yang di langit maupun di bumi, dengan segala tumbuh-tumbuhannya, dengan segala haiwan binatangnya, dengan segala gunung ganang, bukit bukaunya, lautan, daratan dan sungai-sungainya. Kesemuanya itu tuan-tuan menjadi bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan al-ayatul manzurah, tanda kebesaran yang boleh dilihat, yang boleh ditonton melalui mata dan pandangan mereka. Sementara Al-Quranul Karim menjadi al-ayatul maqru'ah, tanda-tanda yang boleh dibaca, yang boleh dihayati, diambil pengajaran dan ibrah daripada segala isi kandungannya. Nabi SAW mengajar manusia mengenali Allah Subhanahu wa taala dan juga zat kebesarannya, keagungannya, keperkasaannya dan juga segala sifat-sifat Allah yang maha hebat itu tuan-tuan. Yang kedua, wa yuzakkihim, Nabi melaksanakan operasi pembersihan jiwa. Jiwa manusia disucikan melalui dalaman dan luaran, internal dan eksternal, yaitu dengan pembersihan jasmani dan rohani. Dibersihkan melalui ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub, yaitu dengan mereka sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka jiwa mereka menjadi tenang, jiwa mereka menjadi tenteram. Dan disucikan dengan mengambil wudu, mengambil air sembahyang, itu suci secara luaran dan dalaman itu apabila mereka boleh berhubung rapat dengan Allah Subhanahu wa taala dalam salat mereka, dalam zikir mereka, dalam bacaan Al-Quran mereka, dan dalam bentuk keadaan mereka ini mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan taqarrub ilallah. Pembersihan jiwa melalui dua faktor, dua elemen yang cukup penting, dalaman dan luaran, dan yang paling mustahak lagi apabila dibersihkan segala kekotoran jahiliah, dalalah, kesesatan dan juga kefasikan yang ada dalam jiwa manusia itu ditukar kepada nurul iman, nurul hidayah, kepada cahaya iman, cahaya petunjuk Islam. Sebab itu Nabi mengambil tempoh yang lama tuan-tuan. Sewaktu baginda berada di Makkah Al-Mukarramah selama 13 tahun, pengkhususan Nabi, sasaran Nabi ialah pembersihan jiwa, tazkiyatun nufus, jiwa yang penuh dengan kekotoran jahiliah, kebatilan, segala pekerjaan mungkar dan maksiat disuci bersihkan melalui ajaran Islam, ajaran yang memenuhi cita rasa dan memenuhi naluri kemanusiaan untuk menjadi insan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Nabi mengajar mereka tuan-tuan isi kandungan Al-Quranul Karim dan juga sunnah nabawiyah. Segala perkara yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW
daripada perkataan, daripada perbuatan, daripada ikrar, pengakuan Nabi, kesemuanya menjadi sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inilah anugerah yang cukup terbaik yang Allah bagi kepada orang mukminin untuk menjadikan mereka ini manusia yang benar-benar mencintai Allah, mereka yang benar menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Sedangkan kamu sebelum kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu berada dalam kesesatan yang nyata. Gitulah tuan-tuan apa yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan kurniaan dan anugerah insan yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita meraihkan hari keputraannya, hari kelahirannya, walaupun baginda telah lama wafat kembali ke rahmatullah, tetapi segala ajaran baginda, segala tunjuk ajar baginda, segala sunnah baginda, segala apa yang telah pun dibawa oleh baginda sentiasa tersemat dalam hati kita dan dalam kehidupan kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dalam suratul Fath ayat yang ke-29 Allah menyatakan berkenaan dengan berita yang menggembirakan, iaitu satu yang disebut sebagai tabsyir, khabar gembira kepada insan, kepada manusia yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan insan yang menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh teladan yang terbaik. Maka Allah nyatakan tuan-tuan kelebihan mereka yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bersama dengan ajaran Nabi, yang mengikut Nabi, yang menterjemahkan segala ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan mereka. Apa ciri mereka? Apa watak mereka dan apa sifat-sifat yang ada pada diri mereka? Maka Allah perjelaskan tuan-tuan dalam suratul Fath ayat 29, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim. Allah sebut dalam ayat ini Muhammad itu adalah utusan Allah. Allah pertegaskan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah utusan Allah, adalah Rasulullah. Baginda bukan calang-calang manusia. Insan ini Allah anugerahkan kepada dia dengan keistimewaan dan kelebihan, dengan khususiyah yang special tuan-tuan, yang tersendiri, yang tidak ada pada manusia biasa. Yaitu tuan-tuan sekalian, apabila kita menyebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita perlu menginsafi dan kita perlu insaf dan kita perlu sadar bahawa insan ini ada kelebihannya. Yang pertamanya tuan-tuan, dia adalah Nabi. Muhammad ini adalah Nabi, maksudnya dia ada perkhabaran, berita yang Allah sampaikan kepada dia untuk dia sampaikan kepada umat sejagat. Yang kedua, dia Rasul, dia adalah utusan Allah. Yang ketiga, dia dianugerahkan dengan wahyu, yaitu Al-Quranul Karim. Dan yang keempat, Allah kurniakan kepada dia mu'jizat, yaitu suatu yang amrun khariqul lil 'adah, perkara yang di luar daripada kebiasaan manusia. Manusia walaupun setinggi mana ilmunya, secerdik manapun akal dan kepintarannya, dia tidak akan dapat menandingi segala kemu'jizatan yang Allah anugerahkan kepada Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Maka ini yang dikatakan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah manusia yang paling unggul, yang paling terbaik, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang insan yang begini
kita perlu mengguna pakai, memanfaatkan segala ajarannya, segala tunjuk ajarnya untuk kita jadikan ia sebagai panduan dan pedoman yang membawa kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in diberi kelebihan untuk terus berkhidmat dan berbakti kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita yang berada, yang lahir selepas daripada kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak ada peluang itu tuan-tuan. Kita tidak ada ruang untuk nak bertemu secara live dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kerana baginda dah wafat. Maka kita menjadi ummatun ijabah, umat yang menerima dakwah dan seruan yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka kita menjadi ummatun khaira ummah, umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang Allah zahirkan di atas muka bumi. Kenapa tuan-tuan? Kenapa kamu menjadi umat yang terbaik, umat yang excellent, umat yang cemerlang, umat yang terbilang? Karena kamu ta'muruna bil ma'ruf, kamu menyeru ke arah kebaikan dan kebajikan. Wa tanhauna 'anil munkar, kamu mencegah kemungkaran, kemaksiatan. Wa tu'minuna billah, kamu beriman dengan Allah. Alhamdulillah, Allah pilih kita untuk jadi ummatun ijabah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena kita telah pun menjadikan diri kita orang yang sentiasa melaksanakan segala ajaran, segala bawaan daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Rasul bawa kepada kamu, kamu kena terima, kamu kena akur. Apa yang Rasul larang kamu, maka kamu kena jauhkan daripada kehidupan kamu. Alhamdulillah tuan-tuan, kita merasa bangga kerana kita jadi umat yang terbaik dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba Allah, dan juga sebagai umat yang menjadi mengikut baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, kemudian diceritakan walladzina ma'ahu, orang yang bersama dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang sentiasa mengikuti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa ciri mereka? Yang pertamanya tuan-tuan, asyidda'u 'alal kuffar, mereka sentiasa keras terhadap orang-orang kafir. Maksudnya demi Allah Subhanahu dan Allah Subhanahu wa taala memuji para sahabat tuan-tuan yang bersama berjuang dan berdakwah dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah sebut dalam ayat ni walladzina ma'ahu. Maksud ma'ahu ialah orang yang bersama. Ini merupakan satu penekanan. Kerana walaupun seorang itu telah beriman dengan baginda, semestinya mereka bersama dengan baginda. Beriman dengan Rasulullah mesti bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud dia tuan-tuan? Kita kena ingat yang baginda ada misi dakwah. Dan siapa yang bersama dengan baginda, maksudnya mereka yang melaksanakan segala misi dan visi baginda ini sebagai misi dan visi baginda juga. Maknanya orang yang meneruskan perjuangan jihad apa yang dilakukan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, diikuti oleh para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in, oleh para tabi'in, dan berterusan berkesinambungan sampai hari kiamat tuan-tuan. Orang yang tetap teguh dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka dikira orang yang bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita sebutkan tuan-tuan apabila kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tahirin at-tayyibin wa man tabi'ahum wa nasarahum bi ihsanin ila yaumiddin. Maksudnya apa tuan-tuan? Kita bersalawat pada Nabi,
Dan juga kepada para sahabat Nabi itu, dan juga kepada ahli keluarga Nabi, wa ala alihi wa ashabihi, kepada para ahli keluarganya, para sahabatnya, dan para orang yang mengikuti mereka, mengikuti ahli keluarga Nabi, mengikuti cara hidup para sahabat Nabi ridwanullahi alaihim ajma'in. Kemudian apa lagi tuan-tuan, dan orang yang berterusan, wa man tabi'ahum, yaitu yang wa man tamassaka bi sunnatihi wa manhajihi, orang yang berpegang teguh dengan sunnah Nabi, dengan segala prinsip dan juga aturan ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW, bi ihsanin, dengan segala kebaikan, ila yaumil qiyamah, ila yaumiddin, perpanjangan sampai hari kiamat. Maka orang yang mereka yang rapat, mereka yang dekat dan sensitif dengan apa yang baginda lalui dan lakukan, maka begitulah juga akan terjadi apabila orang yang ada hubungan yang rapat dengan ahli keluarga. Kan tuan-tuan, ada orang, apabila seorang daripada mereka bersedih, maka yang lain pun akan turut sama bersedih. Dan jadi ayat ini tidak termasuk golongan yang munafik. Yang tidak menjalankan kerja dakwah, mereka hanya bersama daripada segi fizikal sahaja, tapi dalamannya mereka bermasalah. Apa yang mereka kata tidak sama dengan apa yang mereka lakukan. Kata tidak dikotak. Tuan-tuan, cakap tak serupa bikin. Golongan munafik, dia tidak termasuk dalam golongan ini. Karena mereka hanya berpura-pura, bersandiwara di luar saja, tunjuk kata nak sokong Nabi, nak bersama dengan Nabi, tapi dalaman mereka bermasalah. Hati mereka ada hati yang penuh dengan segala bentuk hipokrit, kemunafikan, maka mereka tak termasuk dalam golongan walladzina ma'ahu, orang yang bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu kita kena jadikan diri kita, hati kita bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, yang pertamanya tuan-tuan, asyiddau 'alal kufar. Mereka ini menunjukkan ketegasan kepada orang-orang yang kafir. Maksudnya mereka pertahankan Islam, mereka mertabatkan Islam ini sampai kepada suatu peringkat yang paling tinggi dalam kehidupan mereka. Mereka meletakkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu maha tinggi dan tidak ada satu yang dapat menandingi ketinggian Islam. Sebab itu kalau ada sekiranya perbuatan-perbuatan daripada golongan kafir yang cuba untuk memperkotak-katikkan Islam, untuk nak memecah belahkan umat Islam, untuk menghina Islam, menghina baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka orang Islam tidak akan berdiam diri. Mereka akan terus menentang golongan yang kufur ingkar ini tuan-tuan, dengan segala bentuk penentangan. Itu baru ada ruh Islam dalam jiwa manusia. Apabila golongan kafir ini tuan-tuan, yang tak puas hati dengan Islam, yang tak redha dengan apa yang umat Islam lakukan, yang bertepatan dengan syariat Islam, tapi mereka memasukkan jarum-jarum halus mereka, racun-racun mereka. Orang Islam jangan terpedaya dan terperangkap dengan jerangkap samar mereka ini. Karena golongan ini tuan-tuan, golongan yang tidak mendapat kerahmatan dan juga mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Orang Islam kena ada jati diri Islam, kena ada pertautan yang hebat dengan Allah Subhanahu wa taala untuk nak menentang golongan-golongan yang kufur ingkar, golongan yang sentiasa memporak-perandakan umat Islam. Sebab itu ciri insan yang bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, orang yang mengikuti segala ajaran baginda, yang pertamanya tuan-tuan, asyiddau 'alal kufar. Mereka menunjukkan kekerasan kepada golongan yang kafir, yang tidak memberikan sokongan dan memberikan dukungan kepada apa yang dilakukan oleh orang-orang Islam. Yang kedua, ruhama'u bainahum. Dengan golongan kafir mereka tunjukkan ketegasan untuk nak pertahankan Islam. Sesama orang mukmin, ruhama'u bainahum. Mereka sentiasa berkasih sayang, tolong menolong, bantu membantu.
bahu-membahu, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Hendaklah kamu tolong menolong, bantu membantu di atas dasar prinsip kitanya tuan-tuan, al birri wat taqwa, atas dasar kebajikan dan ketakwaan. Apa sahaja bentuk perkara yang menjurus kepada kebaikan dan kebajikan, yang membawa kepada kemantapan iman kita dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah didukung, hendaklah disokong dengan sepenuh. Kita kena turut sama untuk ada saham kebaikan dan kebajikan. Jangan kita meminggirkan diri kita daripada segala kebaikan dan kebajikan. Mari sama-sama tuan-tuan, fastabiqul khairat. Kita berlumba-lumba untuk nak laksanakan kebaikan. Untuk kita nak memperoleh ganjaran baik, pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kita nak bawa jumpa Allah akhirat ialah as-sawab. Ganjaran pahala, kebaikan yang menjadi aset dan dana yang cukup berharga, bernilai kepada kita apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka seluruh gerak kerja kita, kehidupan kita ini perlu diwarnai dengan segala bentuk kebaikan dan kebajikan. Gitu tuan-tuan. Sebab daripada kebaikan dan kebajikan inilah yang akan menjana dan membentuk jiwa manusia menjadi an-nafsul mutmainnah, jiwa yang penuh ketenangan, yang mendapat radiyatan mardiyah, keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ruhama'u bainahum wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan kamu tolong menolong atas dasar perseteruan dan juga permusuhan. Jangan. Nak bermusuh, nak berkelahi, nak bergaduh, itu bukan ciri ataupun watak orang-orang yang beriman, yang bersama dengan Nabi SAW. Tapi mesti ada ruhama sesama orang-orang mukminin. Mesti ada ciri kasih sayang, cinta menyintai, bantu membantu, tolong menolong sesama orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tuan-tuan Nabi sebut dalam hadis, bandingan orang-orang yang mukminin ini, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'adwun tada'a lahu sa'iral jasadi bis-sahri wal humma. Perbandingan orang mukminin ini dalam kasih sayang mereka, dalam cinta menyintai mereka, seperti mana tubuh badan yang satu. Sebatang tubuh yang satu, yang bahagian ada satu bahagian yang merasa sakit, ada satu bahagian yang merasai keperitan, maka seluruh tubuh itu akan berjaga malam dan akan rasa tak sihat, tak rasa demam dan sebagainya. Begitulah tuan-tuan. Itu perumpamaannya. Maksudnya ada umat Islam di negara yang lain sedang ditindas, dizalimi, maka kita yang ada di Malaysia pun kena terasa, kena merasai sensitif bagaimana saudara seakidah kita, seagama kita sedang ditindas, sedang dizalimi. Kita kena tunjukkan solidariti kita untuk kita nak membantu mereka dengan apa bentuk bantuan dan juga sumbangan yang boleh kita salurkan. Begitu tuan-tuan ciri orang-orang yang ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Ciri yang kedua tuan-tuan, kamu melihat mereka rokok dan sujud. Golongan yang beriman yang bersama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah mereka yang sentiasa taat, mereka sentiasa patuh dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Disebut dengan tarahum ruk'an sujada, maknanya mereka sujud dan rokok dalam maksud dan makna. Dalam rokok, dalam sujud, mereka sentiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, memuji kebesaran Allah, keagungan Allah. Mereka menjaga salat
menjaga hubungan secara langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Mereka memfokuskan untuk mendapat dua anugerah yang cukup besar, tuan-tuan, yang mereka idam-idamkan, yaitu nak mencari kurniaan Allah dan keredaannya. Fadlan minallah, as-sawab, maknanya pahala. Yang kedua, mardatillah, redha Allah. Inilah dua keutamaan, prioriti yang perlu diberi perhatian oleh orang-orang yang beriman. Iaitu apa benda pun, apa kerja kita pun bagi dapat dua benda ni, tuan-tuan. Yang pertama, apa yang kita buat ni ada manfaat pahala untuk kita bawa bertemu Allah SWT akhirat. Apa perkara pula yang kita nak buat? Kita kena lihat dahulu. Adakah perkara yang kita nak buat ni Allah redha ke Allah murka? Apakah perkara yang kita buat ini benda tu baik ke benda ni buruk? Benda ni halal ke benda ni haram ke? Benda ni makruf ke benda ni mungkar ke? Benda ni boleh bawa kepada apa? Pahala ke atau boleh bawa kepada dosa? Yang tu kena ambil kira, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab semuanya itu akan dihitung, dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak boleh berlepas diri untuk nak lari daripada penghisaban Allah, perkiraan Allah. Di mahkamah Qadhi Rabbul Jalil, kita tetap akan dipersoalkan dengan segala apa nikmat yang Allah bagi kepada kita. Maka gunakan, manfaatkan segala nikmat yang Allah kurniakan itu untuk kita jadikan ia sebagai sumber pahala, sumber kebaikan yang akan membawa kebahagiaan dan juga kedamaian kepada kita apabila kita balik ke bertemu Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Wa ridwana, dan juga redha Allah. Sudah tentulah, tuan-tuan, segala yang membawa kepada kebaikan, Allah akan setuju dengan kita, Allah akan redha dengan kita. Jadi dua perkara itu dia ada hubung kait, tuan-tuan. Fadlan minallahi wa ridwana. Dapat pahala dan dapat redha Allah. Maka insan inilah yang dipanggil oleh Allah SWT, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya wahai manusia, insan yang penuh dengan ketenangan, jiwanya jiwa yang baik, qalbun salim, hatinya sejahtera, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kamu bertemu dengan Tuhanmu dalam suasana keadaan Allah redha dengan kamu, kamu redha dengan Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu bersama dengan hamba-hambaku yang saleh, wadkhuli jannati, maksudlah kamu dalam syurgaku. Gitu, tuan-tuan, anugerah dan nikmat yang Allah bagi apabila insan ini ada an-nafsul mutmainnah, jiwa yang baik, hati yang suci bersih, yang sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Maksudnya apa, tuan-tuan? Pada wajah mereka ini ada tampak, muka mereka ada bekas sujud. Maksudnya itu satu kecantikan yang Allah anugerahkan kepada mereka. Seri wajah mereka bercahaya, tuan-tuan, dengan nur iman, nur Islam. Ni insan yang yang dekatkan diri dengan Allah, yang ikut ajaran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inilah anugerah yang Allah kurniakan kepada mereka, dan inilah ciri-ciri dan sifat-sifat yang diikuti oleh mereka, yang disemat dalam jiwa mereka untuk mereka laksanakan dalam kehidupan mereka. Begitulah, tuan-tuan, apa yang dapat kita perkongsikan pada pagi ini berkenaan dengan ciri-ciri orang-orang yang bersama, yang ma'iyyatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'iyyatullah wa ma'iyyatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang bersama dengan Allah, bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mempunyai watak yang cukup
terbaik yang mereka boleh laksanakan, gunakan, manfaatkan, dan mereka kerjakan dalam kehidupan mereka itu dengan kaedah, dengan resepi yang diperakui oleh Allah SWT yang telah pun ditunjuk ajar kepada mereka oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan mudah-mudahan kita jadi hamba kepada Allah, hamba Allah yang terbaik, dan umat yang kepada Rasul SAW, ummatan khaira ummah, umat juga umat yang terbaik, hamba Allah yang baik dan menjadi umat yang terbaik, mengikuti segala ajaran dan sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itu tuan-tuan, mohon maaf terkasar bahasa terlanjur bicara. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin at-taibu minadz dzambi kaman la dzambala. Wallahu a'lam bis-shawab. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun halimun 'azimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama' تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين والنفاق والمنافقين والظلم والظالمين يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اهزمهم وانصرنا عليهم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والرضا والعناية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.